So we're going to Madinah, naik train. But our train is tempat. So we're gonna go to Starbucks and minum dulu. Hi guys, welcome back. So ni keadaan dalam stesen kereta api dekat Mekah. Sebab kita ambil train daripada Mekah to Madinah. Sebab kita datang awal, kita nak pergi minum Starbucks dulu. Sebab itu je yang ada kat situ for that time lah. Kita ada dalam 3 jam lagi. And then actually nak beritahu kat you, harga tiket dia sebenarnya 450 untuk kita orang berdua, because kita orang booking last minute sangat and salah beli tiket lagi. So ada bayar fine sikit. So kalau korang booking awal-awal, let's say 5 hari sebelum atau 3 hari sebelum, it's only 180 per person. Nombor tiket kita berapa sen? 003? 1160. 03? 1160. Kenapa you Ha, 03 nombor kan. Tu nombor coach. okey. 160. Macam kat Europe. Wait. Dia balik hari ke? Taklah, ada orang bawa beg dia. Ha. Punya. $390. 390. Oh, tengah-tengah tu ada. Kalau Ya. Okay guys, so ni kita baru nak bertolak ke Madinah. Dia ada 2 stop je. Satu stop tu dekat airport. Itu je, from Tanah Haram airport. Sekejap je stop and then sambung terus pergi ke Madinah. It's only 1 hour and 50 minutes. So dia ada dua dia ada petang because kita nak tengok view sunset. It was a very smooth journey for us.
pergi dari Indonesia rasanya. Jom kita cari. Hey guys, kita baru sampai madinah, baru sampai bilik. So nak bawa you ke bilik. Okay, jom. So this is the small kitchen. Is it kitchen ke? What we call it? Kitchen lah kan? And this is tempat untuk chair rehat with the sofa. There's a toilet kat luar. Toilet? 1, 2. Oh, 2 toilets. And this will be our room. We stay at Pullman Zamzam, and because we book quite late, I think 2 weeks before, but still we get a good deal. So let's go jalan-jalan dekat Madinah. Sabar. Sebab saya pergi ni adalah waktu pandemik, so semuanya strict, semuanya kena pakai apps. I think sekarang dah back to normal, but then I'll be able to go to Masjid Nabawi peacefully, boleh solat, boleh I think 10 to 15 minutes that time, so it was a good experience. Alhamdulillah, ya Allah, dapat be able masuk dekat Raudah for 10 minutes. Ya Allah, happy. Sebab susah kan dapat opportunity ni. And dapat solat juga, Alhamdulillah. Tak sabar tengok gambar. Ini orang cakap kalau pergi Saudi, kalau tak makan al-baik ni, bukan pergi Saudi. Jomlah kita tengok apa yang ada dalam ni. Total dua-dua ni 30 riyal.